Imam Bukhari seperti mana cara dia begitu hebat dalam susunan kitab Sahih Bukhari. Dalam pada tu perlu kita tahu untuk kita masuk dalam surah Sahih Bukhari ini, perlu juga kita tahu Syuyukh Bukhari, Syekh-Syekh Imam Bukhari ini ada berapa tabakat. Ada beberapa lapisan tubuh-tubuh Imam Bukhari itu. Jadi lapisan teratas, tertinggi, pertama sekali Syuyukhul Bukhari ini Syekh Imam Bukhari, tu guru Imam Bukhari, dia tu menerima riwayat daripada golongan tabi'i. Jadi itu Syekh tu kira bagi Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari syuyukh tertinggi. Maknanya sanad daripada dia tu tinggi sekali banding dengan lapisan Syekh lain. Seperti mana sanad Imam Bukhari daripada Makki bin Ibrahim dan juga daripada Muhammad bin Abdullah Al-Ansari, dan juga sanad Imam Bukhari daripada Syekh dia Dhahhak bin Makhlad. Jadi daripada dua tiga orang Syekh Imam Bukhari ambil hadis. Jadi Syekh-Syekh tu yang dah sebut dua tiga orang tu, mereka ni menerima hadis daripada golongan tabi'i. Jadi bila terima hadis daripada tabi'i, sebelum tabi'i itu sahabat, sudah tu Rasulullah, maknanya daripada syuyukh itulah hasil sanad apa nama sulasiat dan sebagainya. Jadi Imam Bukhari dia terima daripada Syekh dia, contohnya Makki bin Ibrahim. Makki bin Ibrahim terima hadis daripada tabi'i. Tabi'i terima daripada sahabat. Jadi maknanya di antara Imam Bukhari dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada berapa orang? Tiga orang. Kan? Imam Bukhari daripada Makki bin Ibrahim, tabi'i, sahabat. Ini Imam Bukhari, ini Rasulullah. Contohnya maknanya celah tu ada tiga orang syuyukh. Jadi itulah sanad tertinggi bagi Imam Bukhari. Jadi daripada situlah wujud mai sulasiat Bukhari. Dalam kitab Sahih Bukhari ada hadis diisi semua sekali katalah 7,000 lebih. Ada sesetengah muhaddisin bilang cara bilang tu mungkin berbeza, kata hampir 9,000 pun ada. Jadi itu tidak menjadi masalah. Maknanya dalam hadis ribuan dalam kitab Sahih Bukhari, hadis yang datang dengan sanad tertinggi sulasiat tu ada 22 hadis saja. Jadi Makki bin Ibrahim murid Imam Abu Hanifah, hadis dia riwayat dalam sulasiat Bukhari ni ada 11 hadis. Kalau tak percaya lepas ni bilang. Jadi ada 11 hadis Imam Makki bin Ibrahim riwayat, dan 6 hadis lagi daripada Dhahhak bin Makhlad. Makki bin Ibrahim anak murid Imam Abu Hanifah, Dhahhak bin Makhlad ni juga anak murid bagi murid Imam Abu Hanifah, dan satu lagi Muhammad bin Ismail Al-Ansari, dia tu anak murid Imam Zufar. Zufar ni anak murid Imam Abu Hanifah. Jadi maknanya dalam sulasiat Bukhari 22 hadis, di situ 20 hadis tu datang daripada murid Imam Abu Hanifah dan juga murid bagi murid Imam Abu Hanifah. Dua hadis lagi muhaddisin tidak dapat pasti sama ada
daripada murid Imam Abu Hanifah ke ataupun tidak, itu tidak pasti.